Tidak berapa hari lagi kita akan tiba ke tahun Masihi tahun 2021, ya. Kita lihat aliran masa begitu cepat, aliran masa begitu cepat. Dan ada isyarat kalau di akhir zaman ini aliran masa itu dirasakan terlalu cepat, hingga setahun dirasakan seperti sebulan, sebulan dirasakan seperti seminggu, seminggu dirasakan seperti sehari saja, dan sehari itu umpama 1 jam. Untuk itu saya teringat kata-kata daripada Imam Syafi'i, aneh perjalanan waktu yang terlalu laju, tetapi lebih aneh manusia yang melalaikan dirinya, nasib dirinya dalam waktu yang berlalu begitu laju. Mudah-mudahan ya kita insya-Allah akan berazam dan berusaha untuk kita mendapat satu kebaikan, bukan saja kebaikan yang sama pada tahun 2020, tetapi kebaikan yang lebih daripada tahun 2020 pada tahun 2021 nanti insya-Allah. Saudara-saudari yang dikasihi sekalian, walaupun tahun 2021 ini ialah tahun Masihi, melibatkan pengiraan Georgian, ya, kalau kita tengok, tetapi ini tidaklah salah kalau kita jadikan satu titik kepada perubahan azam untuk kita melakukan sesuatu yang baik. Tak salah, ya. Kerana setiap waktu adalah tepat untuk melakukan kebaikan. Sekali lagi saya tegaskan, setiap waktu adalah tepat untuk kita melakukan kebaikan. Tak kiralah 1 Januari nanti ataupun sekarang, setiap waktu tepat untuk melakukan kebaikan. Dan tidak ada istilah terlambat dalam kita nak memulakan satu kebaikan. Tidak ada istilah terlambat. Jadi kita insya-Allah berazam sungguh-sungguh supaya insya-Allah kita dapat kebaikan yang banyak, ya, pada tahun 2021 nanti insya-Allah. Mencari kebahagiaan, ya, dengan azam baru. Macam mana kita nak mencari kebahagiaan dalam keadaan kita berazam insya-Allah di tahun baru ini, ya. Subhanallah, kalau kita lihat azam ini sangat penting. Azam ini sangat penting. Peri pentingnya sehingga Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan istilah berazam ini, ya, pada surah Al-Imran ayat ke-159. Wa iza azamta fatawakkaltu 'alallah, ya. Setelah kamu berazam, kata, hendaklah kamu bertawakal kepada Allah. Jadi dua ayat, dua perkara penting di dalam ayat yang pendek ini, ya, iaitu azam dan juga bertawakal. Azam dan bertawakal, ya. Subhanallah, kan, kita ingin mencapai sesuatu yang lebih baik, berazam untuk mencapai sesuatu yang lebih baik. Saya teringat ungkapan ahli yang bijaksana. Orang-orang yang bijaksana, dia ada ungkapan yang berbunyi begini: orang yang berjaya ialah orang yang hari ininya lebih baik daripada semalam. Manakala orang yang terpedaya ialah orang yang hari ininya sama seperti semalam. Dan orang yang celaka, yang rugi, yang binasa ialah orang yang hari ininya lebih buruk daripada semalam. Kalau ungkapan ini kita padankan dengan tahun, ya, orang yang berjaya ialah tahun ini ataupun tahun 2021 nanti mestilah lebih baik daripada tahun 2020, ya. Dan tak boleh kita terpedaya, iaitu tahun 2021 sama saja dengan tahun 2020, sama saja, tak ada peningkatan. Dan lebih-lebih lagi kita tidak mahu menjadi orang yang celaka apabila tahun 2021 na'udzubillah lebih buruk daripada tahun 2020. Jadi sifat orang yang berjaya itu, ya, insya-Allah dia akan bersungguh-sungguh untuk menjadikan tahun baru lebih baik daripada tahun sebelumnya, ya. Jadi walaupun sekiranya kita sudah berazam tetapi azam itu tidak kita capai, ya, jangan kita rasa rendah diri, jangan rasa putus asa. Sekurang-kurangnya kita sudah berazam. Ini penting. Sebab tu kalau kita lihat di dalam istilah-istilah yang berkaitan dengan motivasi, azam ni yang dikaitkan dengan cita-cita, harapan, impian yang bukan sahaja ada tetapi dia membara dan menyala. Dalam bahasa Inggerisnya
Azam ini ada kaitan dengan the burning desire, keinginan yang menyala-nyala, keinginan yang menggerakkan kerja, kesungguhan, keseriusan, fokus, tumpuan untuk mencapainya. Ya, baik. Jadi kita nak menjadi orang yang lebih baik pada tahun 2021 nanti. Mungkin timbul pertanyaan, yang dikatakan baik itu macam mana? Baik itu macam mana? Ya. Jadi kalau kita lihat, kita nak jadi orang lebih baik, tetapi baik itu di sudut apa? Mungkin ada orang mengatakan bahawa baik itu apabila kedudukan ekonomi kita bertambah baik pada tahun 2021. Mungkin ada orang yang mengatakan tahap kesihatan kita. Ada orang lain mungkin ada mengatakan bahawa macam mana perhubungan kita. Contoh macam-macam tanggapan manusia tentang yang dimaksudkan dengan baik itu. Tetapi kalau kita lihat di dalam Islam, kebaikan itu diukur pada 3 perkara. Jadi kalau kita nak rasakan bahawa tahun 2021 ini lebih baik, mesti lebih baik pada 3 perkara ni. Yang pertama, iaitu takwa kita kepada Allah. Itu hubungan kita dengan Allah yang dikatakan takwa. Itu nilai. Kalau bertambah takwa kita, insya-Allah kita bertambah baik. Yang kedua, akhlak kita dengan manusia. Kalau akhlak kita dengan manusia ini bertambah baik, artinya kita lebih baiklah. Ya? Baik, itu ukuran yang kedua. Yang ketiga, itqan. Itqan itu memperelokkan prestasi, peranan kita, pekerjaan kita, profession kita atas tanggungjawab kita sebagai khalifah. Jadi kita lihat, yang dikatakan lebih baik itu pada tahun 2021 nanti kita berazam untuk meningkatkan takwa kita kepada Allah. Iaitu untuk meningkatkan takwa kita, rasa kita diawasi, rasa kita dilihat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dengannya kita sangat berhati-hati untuk tidak melanggar perintah Allah, dan kita betul-betul cakna dan serius untuk menegakkan seluruh perintah Allah. Ini dikatakan takwa. Ya, bagaimana ketakwaan kita itu meningkat hingga kita menjadi orang yang lebih takut kepada Allah, hingga dengan itu pada tahun 2021 nanti insya-Allah kita benar-benar cuba menegakkan hukum Allah di dalam diri kita, di dalam keluarga kita dan masyarakat kita dan dalam negara kita, dan kita insya-Allah bersungguh-sungguh untuk menghapuskan kemungkaran dan kejahatan, bermula daripada kejahatan diri kita, keluarga kita, masyarakat kita dan negara kita. Ini penting. Ini kata takwa.